Hai, Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Saya Dah Kamalia dan jom kita lihat apakah berita teknologi yang menarik di dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran telefon pintar terbaru daripada Huawei, iaitu Peter T dan Peter T Pro. Huawei Peter T hadir dengan rekaan skrin 6.1 inci OLED, chip Kirin 980, memori 8GB RAM bersama storan 128GB, 3 kamera dengan sokongan lensa untuk rakaman zoom nirhilang sehingga 10 kali, selain kebolehan rakaman zoom hybrid sehingga 50 kali dan dijangka akan dilancarkan di pasaran Malaysia pada 2 April ini. Bagi Huawei P30 Pro pula, ia hadir dengan rekaan skrin 6.47 inci OLED, jalanan chip Kirin 980, memori 8GB RAM bersama storan sehingga 512GB dan 3 kamera belakang dengan sokongan zoom sehingga 5 kali. Pihak DSO pula telah mengeluarkan skor terkini untuk P30 Pro yang mana ia merupakan skor paling tinggi setakat ini, iaitu sebanyak 112 markah. Pada pelancaran itu juga, Huawei turut membuat pengumuman berkenaan beberapa peranti mereka. Antaranya adalah, Huawei telah mengesahkan bahawa telefon pintar Huawei Mate 30 kini sedang dalam fasa ujian dan akan dilancarkan sekitar September atau Oktober ini, selain mengumumkan kerjasama Huawei dengan Gentle Monster dalam usaha untuk menghasilkan kacamata pintar. Huawei juga turut melancarkan fon telinga niwaya, iaitu Huawei Freelist bersama FreeBuds Lite dan powerbank dengan pengencasan pantas 40W. Samsung juga minggu ini telah membuat beberapa pengumuman berkenaan peranti mereka. Antaranya adalah pelancaran Samsung Galaxy A70 yang hadir dengan rekaan skrin 6.7 inci Super AMOLED dengan nisbah 29 daripada panel Infinity U, dijana dengan chip pemproses 8 teras dan hadir dengan kapasiti bateri sebesar 4500 mAh. Namun, harga jualan peranti ini masih belum diumumkan. Samsung juga turut melancarkan dua soundbar baru, iaitu HWQ7OR dan HWQ6OR. Kedua-dua soundbar ini dibangunkan menerusi kerjasama Samsung Audio Lab dan Harman Kardon, menyokong teknologi Adaptive Sound dan Acoustic Beam yang dapat memberikan pengalaman audio 360 darjah tanpa speaker tambahan. Samsung Galaxy Tab A2019 juga turut dilancarkan dengan sokongan S Pen yang hadir dengan skrin 8 inci panel LCD, dijana dengan chip Exynos 7904, kamera utama dengan lensa 8MP bersama swafoto 5MP dan kapasiti bateri 4200 mAh. Di pasaran Asia Tenggara, peti sejuk Samsung Family Hub turut dilancarkan. Ia merupakan peti sejuk dengan sokongan skrin sesentuh kegasi, sistem suara arahan Bixby, kemampuan peranti berhubung dan dilengkapi dengan sistem operasi Tizen 3. Maklumat mengenai Samsung Galaxy Fold juga telah tertiris melalui laman XDA Developer, yang mana telefon pintar ini dilaporkan akan dijana dengan chip Snapdragon 855 sahaja dan tidak menyokong chip Exynos 9820. Beralih pula kepada peranti-peranti daripada Xiaomi, Mi Notebook Air 12.5 2019 telah dilancarkan. Ia merupakan sebuah komputer riba dengan skrin 12.5 inci FHD dengan rekaan bingkai nipis, berat hanya 1.07 kg sahaja dan pilihan chip pemprosesan Intel M3 atau i5 generasi ke-8. Xiaomi juga turut memperlihatkan rekaan pengencasan pantas 100 watt mereka yang berkuasa maksimum 100 watt dan boleh mengencas sebesar 4000 mAh sepenuhnya dalam masa 17 minit. Apple juga turut tidak ketinggalan untuk memperkenalkan ciri-ciri terbaru mereka. Antaranya adalah Apple News Plus yang menawarkan kandungan berbayar daripada pelbagai penerbitan seperti National Geographic, WSJ dan sebagainya. Apple Arcade juga turut diperkenalkan di mana ia merupakan sebuah perkhidmatan langganan permainan untuk pelbagai saiz peranti. Bersama pengumuman tersebut, Apple turut memperkenalkan Apple TV Plus yang mana ia adalah perkhidmatan penstriman yang ditawarkan dalam bentuk langganan berbayar. Apple juga turut memperkenalkan kad kredit mereka sendiri iaitu Apple Card. Namun, ia hanya ditawarkan untuk pasaran Amerika Syarikat sahaja buat masa ini. Bagi Apple Arcade dan Apple TV Plus, peranti ini dijangka akan memasuki pasaran Malaysia tahun ini. Sony pula telah hadir dengan kamera compact terbaru mereka, iaitu Sony RX02. Ia merupakan sebuah kamera aksi compact yang terbina dengan rekaan tubuh berkotak dengan skrin yang boleh dibuka pada 180 darjah ke atas untuk rakaman suara video dan juga suara foto. Resolusi kamera ini adalah 4K 30 frames per second
dengan sensor kamera 15.3 megapiksel CMOS dan akan hadir ke pasaran Malaysia pada Mei kelak. Beralih pula kepada berita teknologi tempatan, Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ kini telah mengeluarkan garis panduan mengenai perkhidmatan seru pandu di Malaysia. Pihak mereka juga turut mengumumkan bahawa permohonan untuk mendapatkan lesen PSV akan dibuka pada 1 April 2019. Maxim yang merupakan perkhidmatan seru pandu dari Rusia kini sedang dalam proses ujian di kawasan Kuantan. Perkhidmatan ini membolehkan pengguna untuk memasukkan 5 destinasi dan ia juga ditawarkan dengan perkhidmatan motosikal. Antara bandar lain yang turut menyokong perkhidmatan ini adalah Miri, Kuala Terengganu dan juga Seremban. Di acara LIMA 2019 tahun ini, sebuah model kereta terbang dengan nama Vector telah diperkenalkan. Kereta terbang dari syarikat tempatan ini menggunakan sistem modular yang mampu menampung berat 200 kg dan boleh terbang pada ketinggian 50 meter dari darat serta disasarkan akan tersedia seawal Jun. Honor 8C pula telah dilancarkan di pasaran Malaysia yang mana ia hadir dengan rekaan skrin 6.26 inci HD+, dijana dengan chip Snapdragon 632, memori 3GB RAM bersama 32GB, bateri sebesar 4000mAh dan boleh dapati pada harga RM599 bermula 1 April ini. Samsung Galaxy A10, Galaxy A20 dan Galaxy S10 Plus juga turut telah memasuki pasaran tempatan. Di Malaysia, Samsung Galaxy A10 boleh dapati pada harga RM459, Galaxy A20 pada harga RM699 dan Samsung Galaxy S10 Plus pada harga RM5,999 untuk model dengan memori 12GB RAM dan 1TB storan. Asus ROG Zephyrus S juga telah memasuki pasaran tempatan dengan kad grafik NVIDIA GeForce RTX 2080 Max-Q. Komputer riba ini dilengkapi dengan chip Intel Core i7, memori DDR4 sebanyak 24GB, storan SSD sebanyak 1TB dan boleh dapati pada harga RM13,999. Pada minggu ini, Telekom Malaysia telah mengumumkan penawaran rangkaian Pra 5G TDD kepada pengguna mereka di kawasan Setiawak, Puchong. SKMM telah meminta ke semua syarikat telekomunikasi untuk memastikan capaian 4G dioptimasikan kepada semua pengguna. Sebelum mengakhiri mingguan aman seminggu ini, Celcom telah menawarkan sokongan eSIM untuk 3 telefon pintar terbaru Apple iaitu iPhone XR, iPhone XS dan juga iPhone XS Max. Sokongan eSIM ini telah ditawarkan bermula 28 Mac ini dan pengguna tidak perlu membuat gantian kad SIM, sebaliknya membuat tetapan dengan hanya mengimbas kod QR pada peranti sahaja. Akhir sekali, Golden Screen Cinema minggu ini telah memperkenalkan pawagam 4DX, hasil kerjasama mereka dengan syarikat teknologi pawagam dari Korea Selatan, CJ4DX. Pawagam 4DX ini membolehkan orang ramai untuk menikmati pengalaman menonton filem dengan efek getaran, semburan air, bunyi dan bau. Jadi itu sahaja berita yang menarik sepanjang minggu ini. Jumpa lagi pada video seterusnya. Saya Dakamalia untuk Amaz. Yosh!